anak kepada pasangan Ahmed bin Haji Abdul Rahman dan Hasmah binti Awantik, dilahirkan pada 1 April 1964 dan dibesarkan di Kampung Jambu Merah, Melur, Kelantan. Pada tahun 1971, mengikuti arwah, ayah bersekolah di SK Bukit Jawa yang mengajar di sana dan mendapat 5A dalam peperiksaan Darjah 5 pada tahun 1975. Seterusnya, pada tahun 1977 hingga 1983, melanjutkan persekolahan peringkat menengah di MCKK atau Kolej Melayu Kuala Kangsar dan pernah menerima pingat perak, penolong ketua pengawas dan naib presiden Kesatuan Pelajar. Tuntas, melanjutkan pengajian kursus perguruan di Maktab Perguruan Sultan Abdul Halim, Kedah. Mendirikan rumah tangga bersama pasangan hidup Puan Rozilawati binti Ismail pada 15 Julai 1993 dan dikurniakan 3 orang cahaya mata puteri, iaitu Sabila, Iwana dan Camelia. Antara pelibatan dan perkhidmatan beliau pada tahun 1990 hingga 1996, 1 Disember 1990, mula posting di SK Mempelang, Jelawang, Dabung, Kelantan. Pada tahun 1993, menjawat jawatan Guru Karen Pentadbiran. Pada 19 Julai 1993, mula bertemu pasangan hati. Dan 1996, menerima EPC buat kali pertama. Seterusnya, pelibatan beliau dari tahun 1997 hingga 2017. Mula mengajar di SK Kubang Telaga, Bacok, Kelantan. Pada tahun 1999, pencapaian sukan amat cemerlang dengan muncul Johan Bola Tampar bawah 12 tahun perempuan MSSK dan dilantik sebagai penolong jurulatih bawah 12 tahun ke MSSM. Pada tahun 2000, muncul lagi Johan Bola Tampar buat kali kedua. Pada tahun 2003 hingga 2017, dilantik sebagai pengurusi teknik bola tampar Bacok, Kelantan. Seterusnya, pelibatan beliau dan perkhidmatan beliau dari tahun 1997 hingga 2017. Pada tahun 2004 hingga 2022, dilantik sebagai seterusnya bola tampar MSSK. Pada tahun 2004, mendapat EPC buat kali kedua. Dan pada tahun 2011, mendapat EPC buat kali ketiga. Perlibatan dan perkhidmatan beliau seterusnya. Dari tahun 2018 hingga 2021, tanggal 16 Mac 2017, dilantik sebagai penolong kanan untuk kurikulum di SK Alu Bakat selama 4 tahun sehingga tahun 2021. 2021 hingga 2024, 16 Januari 2022, dilantik sebagai penolong kanan haluan murid di SK Bukit Marak sehingga kini beliau bersara. Selamat bersara buat Cikgu Rosli bin Ahmed. Selamat bersara, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Salamku yang terakhir.
lost in your deep blue eyes, like a shell in the sea. I fall in love over and over when you're looking at me. I think about all the work we've done and all that will be. Through all of the hard and the good times, it's you and me. Outside of your dreams, 'cause you might miss the moment he's reaching out his hand. And you look beyond all your things, 'cause you might overlook that she's asking you to dance. You gotta give all you got, gotta give all you got for love, 'cause you're here for a moment. You give all you got, gotta give all you got for love, 'cause you're here for a moment. You give all you got, gotta give all you got for love, 'cause you're here for a moment. You give all you got, give all you got for love. And you set aside all your plans, 'cause you won't understand when you're standing face to face. And you take a risk on the day you will never regret how your life is gonna change.
'cause you're here for a moment. You give all you got, gotta give all you got for love. 'Cause you're here for a moment. You give all you got, give all you got for love. No matter the risk or the road you take, the journey is worth every friend you make. When you give all you got for love, you gotta give all you got, gotta give all you got for love. 'Cause you're here for a moment. You give all you got, gotta give all you got for love. 'Cause you're here for a moment. You give all you got, gotta give all you got for love. 'Cause you're here for a moment. You give all you got, give all you got for love. Melewati hitam putih.